Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi saudara-saudari sekalian. Selamat datang ke program webinar hari ini Sembang-sembang SNB, -sembang SNB. Okey, hari ini tajuk kita special kan? Eh? Insurans dan takaful keperluan atau pilihan. Jadi untuk tajuk kali ini kita ada jemputan khas ya. Ketua Pegawai Operasi Persatuan Takaful Malaysia. Saya persembahkan Encik Hasri Hamidan. Apa khabar Encik Hasri? Ah, khabar baik. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum warahmatullahi ada Encik Asri hari ni, bah, special topic hari ni, bah, kita cerita pasal insurans dan takaful. Wah, ini memang satu topik yang menarik untuk dikongsikan kepada semua peserta hari ni. Ah, ha, ini hari Jumaat yang cantik ini Ah, ha, okay. Memang menarik dah ya. Jadi, InsyaAllah. okay. <laughs> okay, Encik Asri, dah sini ke? InsyaAllah. InsyaAllah. Insya Iskandar, uh, saya bukan apa. Uh, tak tahulah kalau kira, -kira nak bercakap di pagi Jumaat mengenai insurans dan takapun. Sebab <laughs> subjek ni dry. <laughs> dan uh, I'll try my best to share uh, sedikit maklumat dan uh, uh. make it interesting to everyone. Right. Yalah, kita perah sikit. Sekejap lagi nak dengar khutbah kan. Khutbah pun boleh tahan dry juga kan. <laughs> okay. Sebelum saya serahkan sepenuhnya kepada Encik Hasri ni. Okay, kita kita kena kenal sikit saudara saudara sekalian dengan kita punya penceramah khas ini ya ketua seperti yang sebut tadi ketua pegawai operasi persatuan takaful Malaysia MTA ya Malaysian Takaful Association ya? right so apa yang saya difahamkan beliau lebih sedekat pengalaman dalam sektor perkhidmatan kewangan ni dan kebanyakannya dengan industri, industri insurans dan takaful. Pengalaman beliau luas dalam industri ini, terutamanya dalam industri yang dari uh, underwriting. Nah, ini saya pun tak tahu bahasa Malaysia ya, sampai sekarang. Dan juga perjanjian insurans semula. tu katanya treaty reinsurance. Nah, ini sebagai daripada pengalaman beliau. Beliau juga berpengalaman 8 tahun dalam bidang pendidikan profesional terutamanya kepada komuniti industri insurans ni dalam menambah baik skill dan pengetahuan mereka termasuklah kebangunan profesional maknanya Encik Hasri ini banyak memberi ceramah lah kepada industri, industri pemain industri takaf insurans dan takaful ya dalam mereka memperbaiki mempertingkatkan skill mereka dalam industri ini ya sekarang juga beliau dengan seorang ahli industry advisory council di Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Shah Alam okey itu dia. Boleh tahan eh. Ini memang bukan calon-calon orang nak bercakap pasal uh, ah, insurans dan takaful ni. Eh. Sebab saya pun interested juga sebab saya pun kadang saya pelik-pelik apa ah, benda insurans takaful. Kenapa? Insurans tak boleh, kenapa takaful boleh? Ah. mungkin Cik Hasri nanti dia akan terangkan untuk kebaikan kita semua pada hari ini. Okey. Lagi satu sebelum saya serahkan habis kepada Cik Hasri. Okey, sedikit perjalanan program eh kepada saudara-saudari sekalian. Andainya ada soalan Kita tak adalah apa canggih sangat Boleh semua cakap Gunakan ruangan chat Yang di Facebook ke Yang di Zoom ke Guna ruangan chat Tanya Kalau Encik Hasri sempat nampak Dia mungkin akan jawab on the spot Kalau tidak Soalan tu akan dijawab Pada hujung nanti Sesi Q&A nanti Ataupun mungkin tim beliau Dari MTA Puan Adrina Puan Siti Dia mungkin boleh berjawab On behalf Itu pun boleh jugalah Alright Dia akan jawab Daripada ruangan chat tu Okay. Oh, Cik Asin dapat dah semangat dah tu. Dah enjin dah. dah ready dah. dah, dah. Okay. Dengan ini saya mempersilakan Cik Hasri Hamidan, okay, Ketua Pegawai Operasi Prasatan Takau Full Malaysia untuk memulakan pembentangan beliau. Dipersilakan Cik Hasri. Alright, terima kasih Iskandar. Uh, okay. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, uh, seperti yang Iskandar cakap tadi, uh, uh, saya cuba membuatkan topik ini secara uh, keseluruhannya ya. Bila kita bercakap uh, mengenai uh, insurans dan takaful ni yang saya uh, mention earlier, uh, topik ni sebenarnya sangat dry dan dia apa? Uh, dan saya cuba mengupas atau berkongsi sedikit uh, maklumat eh uh, seringkas mungkin uh, untuk pemahaman uh, yang uh, datang pada hari ini. Alright, uh, sebelum tu uh, saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak penganjur uh, terutamanya ASNB kerana memberi peluang uh, untuk saya turut serta berkongsi sedikit maklumat mengenai insurans dan takaful di dalam program webinar sembang-sembang ASNB pada hari ini. Saya dimaklumkan program ini dijalankan setiap minggu. Uh, so saya pasti uh, telah ramai uh, penceramah-penceramah sebelum ini berkongsi maklumat mengenai different different topik. Alright, dan kepada anda semua yang turut serta, terima kasih kerana kehadiran anda dan pernyataan anda di dalam webinar pada pagi ini juga. Baiklah, tuan-tuan uh, dan puan-puan, uh, dalam sesi kali ini, uh, saya akan cuba berkongsi dua tajuk utama. Dua tajuk utama bagi mengupas kepentingan pelindungan insurans dan takaful dan juga program pelindungan tenang. Apakah ini program voucher pelindungan tenang? dan insyaallah di hujung nanti juga uh, sekiranya ada masa mengizinkan uh, saya juga akan berkongsi sedikit maklumat uh, mengenai kepentingan penamaan uh, di dalam sijil uh, perlindungan takaful dan juga insurans. Alright. Uh, baiklah, okey, sebelum tu I think uh, Iskandar tadi dah uh, introduce saya uh, nama saya Uh, Hasri bin Hamidan. Saya merupakan ketua pegawai operasi uh, di Malaysian Takaful uh, Association. Let's start dengan memahami okay, kenapa insurans dan takaful itu amat-amat penting. Ini persoalan. Mula kita mulakan dengan persoalan kenapa insurans dan takaful itu sangat penting. Okay. Saya percaya semua ya, semua yang di sini uh, tahu okay, Uh, dan percaya bahawa kita ni uh, tidak dapat meramalkan ya apa yang akan terjadi dalam kehidupan kita. Kita tak tahu dan kita tak tahu apa yang berlaku esok, lusa, minggu depan, bulan depan, tahun depan dan seterusnya. Memang kita uh, tidak dapat ramalkan apa yang akan berlaku tetapi kita dapat meramalkan, dapat merancang apa yang perlu kita lakukan kan pada waktu ini itu untuk menghadapi masa hadapan betul tak kan okey sebagai contohlah sebagai contoh yang paling dekat dengan kita apa yang kita pelajari atau yang boleh kita ambil iktibar terhadap 2 tahun kita berhadapan dengan pandemik covid-19 ya kita ni mengalami satu pengalaman yang tak pernah kita jangkakan di mana di mana satu dunia You know, terkena wabak COVID-19 dan satu dunia juga uh, mengambil langkah movement control order. Secara amnya, hampir keseluruhan negara di seluruh dunia melaksanakan uh, perintah kawalan pergerakan sebagai langkah membendung uh, penyebaran wabak akibat susulan dari peningkatan uh, wabak COVID-19. Apa yang berlaku? Perasaan takut dan risau terhadap kesan PKP ya pergerak, perintah kawalan pergerakan ini adalah amat mendalam dan ianya memberikan impak ya, memberi impak yang orang cakap memberi impak yang agak kuat di dalam kehidupan kita kerana apa yang berlaku ini adalah di luar di luar jangkaan bidang kuasa kita dan bagi setengah kelompok masyarakat ya dan setengah bagi kelompok masyarakat uh, kerisauan mereka makin bertambah dengan persoalan ya dengan persoalan bagaimana mereka untuk memenuhi keperluan harian di sepanjang uh, tempoh PKP ini tempoh MCO ini kerana kita tahu ada sebahagian dari mereka yang hilang punca pendapatan, yang tidak bekerja. Cukupkah simpanan yang ada selama ini untuk uh, mereka memenuhi kehidupan keharian Uh, keperluan harian mereka sepanjang tempoh ini. Kita dan kita juga perlu ingat bahawa situasi yang tidak diduga ni eh, situasi yang tidak diduga ni dan juga situasi apa uh, keadaan yang di luar kawalan boleh berlaku kepada sesiapa sahaja dan pada bila-bila masa sahaja. Apa yang dalam kawalan kita ialah bagaimana bagaimana kita bersedia untuk menghadapi situasi-situasi tersebut. Begitulah juga apabila kita membuat perancangan uh, sebagai persediaan untuk menghadapi situasi yang tidak diduga ini uh, di dalam situasi kecemasan dan sebagainya. Dan di sinilah eh, di sinilah betapa pentingnya uh, perlindungan uh, perancangan uh, perlin perancangan kewangan uh, dengan uh, memiliki atau menyertai perlindungan insurans dan takaful dalam kehidupan kita di di masa kini dan ini adalah merupakan satu keperluan okey apabila anda membuat perancangan kewangan ya dengan menyertai pelan-pelan perlindungan -pelan takaful ataupun uh, insurans uh, perlindungan ini akan dapat membantu kita untuk kelangsungan hidup manfaat eh manfaat benefit yang kita dapati daripada pelan-pelan perlindungan ini amatlah boleh membantu kita dalam situasi sebarang situasi kecemasan atau juga situasi yang memerlukan dan jika berlaku musibah kematian you know musibah kematian manfaat daripada insurans dan takaful inilah yang juga Uh, dapat dinikmati oleh uh, mereka yang kita tinggalkan, orang yang tersayang. Uh, di mana manfaat ini akan dapat digunakan oleh waris-waris uh, yang ditinggalkan untuk memastikan uh, kehidupan mereka uh, dapat diteruskan. Alright, sebelum kita saya bawa lebih lanjut mendalami uh, uh, topik um, uh, insurans dan takaful kepentingan insurans dan takaful ini, uh, saya ingin mengambil peluang ini untuk berkongsi sedikit maklumat statistik you know, sebagai macam apa orang kata uh, sebagai pengetahuan lah pengetahuan am uh, jadi jika anda lihat di carta ini memang agak nampak busy nombor you know macam-macam nombor what uh, berkata kata nombor dekat sini tetapi apa yang ingin saya tekankan di sini adalah masih ramai lagi rakyat Malaysia yang masih belum lagi mengambil tindakan atau memikirkan kepentingan insurans dan takaful dalam mereka merancang keuangan mereka. Okey, jika dilihat di carta ini ya buat masa ini kadar penembusan penyertaan rakyat Malaysia di dalam pelan-pelan perlindungan tak kiralah takaful ataupun insurans hanyalah pada kadar 59.6%. Ini, peratusan ini agak rendah jika dibandingkan dengan negara-negara membangun yang lain di mana ada di antara negara-negara ini yang telah mencapai keadaan 100%. Jumlah ini, jumlah 59.6% ini adalah termasuk kepada mereka yang mempunyai lebih daripada satu polisi ataupun sijil. Jika kita tolak jumlah mereka yang mempunyai lebih daripada dua ah uh, uh, sijil ataupun polisi maka jumlah peratusan ini adalah jauh lebih rendah daripada 59.6. Alright. Daripada uh, peratusan 59.6 ini hanya uh, untuk industri takaful uh, hanya 18.6% sahaja manakala di, untuk insurans penyertaannya adalah sebanyak 41%. Di mana masih lagi Uh, uh, maksudnya di sini masih sedikit bilangan rakyat Malaysia yang mempunyai perlindungan insurans atau takaful apatah lagi uh, perlindungan jumlah perlindungan yang mencukupi Okey, seterusnya. Daripada uh, statistik yang saya share sebentar tadi, uh, kadar penembusan uh, 59.6% itu, apa yang dapat kita rumuskan daripada statistik uh, di slide sebelum ini? Terdapat dua perkara yang dapat kita rumuskan di sini di mana hampir separuh daripada rakyat Malaysia masih tidak mempunyai pelindungan uh, insurans ataupun takaful. Dan keduanya, sekiranya mereka mempunyai perlindungan tetapi jumlah perlindungan ini masih tidak mencukupi ketika berlaku kecemasan atau ketika diperlukan. Okey. Jadi, cuba kita tanya diri kita. para apa hadirin sekalian, cuba tanya pada diri kita, kita ni berada di statistik yang mana sama ada telah mempunyai mempunyai perlindungan tetapi perlindungan tidak mencukupi ataupun kita masih lagi belum mempunyai perlindungan. Baiklah. Satu tips ya, satu tips dari saya untuk dalam kita sebelum kita pergi ke slide seterusnya sebelum dalam kita membuat perancangan kewangan, satu tips yang amat pentinglah I think uh, uh, tips ini diguna pakai juga uh, untuk uh, di dalam kaedah penabungan juga penabungan yang lain juga untuk menjamin untuk menjamin kesejahteraan atau keperluan kita uh, ketika berlakunya uh, sesuatu musibah atau kecemasan apa yang perlu kita lakukan sewajarnya adalah memperuntukkan 10% paling kurang 10% daripada pendapatan boleh guna kita Uh, setiap bulan untuk produk-produk uh, pelindungan seperti takaful ataupun insuran ini. Uh, itu tips untuk uh, secara senangnya untuk memahami bila kita membuat uh, perancangan uh, kewangan. Ini dengan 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 memperuntukkan ya, sedikit minimum 10% dari uh, pendapatan boleh guna setiap bulan itu. Ini adalah bagi mengurangkan beban uh, ini dapat mengurangkan uh, beban kewangan sekiranya berdepan uh, dengan uh, musibah uh, seperti kemalangan, banjir, kebakaran, uh, penyakit kritikal dan uh, sebagainya. Di sini saya seterusnya uh, untuk uh, seterusnya saya ingin berkongsi uh, dengan anda semua apakah yang dimaksudkan dengan takaful? ya. Yeah. Um saya pasti, saya pasti dan saya yakinlah uh, anda di uh, di luar sana uh, pernah mendengar uh, perkataan takaful ini. Tapi adakah anda tahu dan faham apakah itu takaful? Right? Sekiranya anda tahu dan anda ingin share dengan rakan-rakan yang lain yang berada di sini, anda just uh, uh, put in the chat uh, you know, uh, apakah pemahaman anda uh, terhadap takaful ini. Yeah? That, uh, don't worry, uh, there's no right uh, and wrong answer here. Uh, you just uh, type whatever that uh, you understand. Okay, Apakah itu takaful? Alright. Secara ringkasnya lah, Secara ringkasnya, uh, kalau dari uh, di slide ini nanti, uh, anda boleh baca dan but secara ringkasnya takaful ini adalah insurans Islam dan iyanya ber berdasarkan prinsip syariat Islam. Ya. Yeah. Uh, insurans uh, is yang berdasarkan prinsip-prinsip uh, Islam, syariat Islam. Okey. Di sini, okey, saya ingin tekankan di sini ya. Yeah anda harus tahu bahawa takaful ini adalah bukan hanya untuk orang Islam sahaja malah orang bukan Islam juga uh, boleh mendapatkan uh, apa perlindungan uh, menyertai perlindungan takaful dan mendapatkan manfaat takaful takaful adalah untuk semua takaful for all kurangnya ya saya rasa kurangnya tahap kesedaran dan salah faham mungkin menjadi penyebab mengapa orang ramai yang di luar sana ya berfikiran yang takaful itu hanyalah untuk golongan muslim. Walhal pelindungan takaful ini ada luas adalah luas dan tanpa sepadan. Semua sahaja boleh memiliki takaful. Jadi orang ramai perlu tahu uh, terhadap betapa banyaknya pelan-pelan pelindungan uh, takaful yang boleh disertai uh, selain pelan-pelan pelindungan insurans konvensional yang sedia ada. Baiklah, di sini saya akan menyentuh dan berkongsi uh, dari segi perspektif pelindungan takaful itu sendiri uh, dan saya uh, tidak menyentuh uh, Uh, perspektif dari perspektif uh, perlindungan insurans konvensional uh, saya uh, ingin memberikan sedikit pemahaman uh, apakah itu yang dimaksudkan dengan uh, takaful okay. takaful ini sebenarnya dia bermaksud adalah suatu persetujuan yang berasaskan kepada uh, pertolongan sesama peserta-peserta takaful di mana peserta-peserta takaful ini bersetuju untuk menyumbang ke dalam satu dana yang akan memberi manfaat uh, kewangan yang akan dibayar kepada peserta-peserta itu sendiri atau kepada waris-waris mereka uh, sekiranya uh, berlaku perkara-perkara uh, yang telah dipersetujui uh, terlebih dahulu. Alright. Buat pengetahuan semua, uh, perkataan takaful ini juga adalah berasal dari perkataan Arab iaitu kafalah Uh, yang bermaksud untuk menjamin, uh, untuk membantu, uh, untuk menjaga keperluan sesama manusia. Okey, baiklah di sini. Okey, secara mudahnya, secara mudahnya nak untuk memberi pemahaman saya ulang semula dan saya tekankan di sini konsep dan sistem takaful ini dari segi prinsipnya adalah berasaskan kerjasama, tanggungjawab, jaminan perlindungan dan bantuan sesama antara kumpulan peserta bantuan. Alright. Jadi dari segi uh, apa yang dapat kita simpulkan di sini uh, melalui semangat uh, apa kerjasama dan tanggungjawab sesama peserta takaful ini dengan prinsip uh, apa amalan untuk menyumbang uh, dan juga uh, kebajikan di mana peserta para peserta akan mendapat dua manfaat ya, dua bentuk keuntungan pertama ya, keuntungan dari segi uh, keuangan uh, menerusi pelan perlindungan yang uh, takaful itu sendiri dan kedua adalah manfaat dari segi rohania ya, dari segi rohania di mana para peserta akan dapat uh, memenuhi tanggungjawab yang disyariatkan oleh Islam Uh, dan tuntutan sosial uh, melalui kaedah bantu membantu atau uh, lebih dikenali dengan kaedah tabarruk iaitu membantu antara satu dengan yang lain. Baik. Uh, itu adalah maksud takaful dan apakah itu takaful? Uh, diharap saya uh, dapat memberi satu eh uh, cakap apa? Uh, kupasan ataupun uh, penerangan uh, yang agak jelas dan simple apakah itu takaful. Seterusnya, ini seterusnya. Saya sertakan juga dekat sini adalah ketika ni di Malaysia sendiri terdapat 18 pengendali takaful di mana ianya merangkumi 11 pengendali takaful keluarga, 11 pengendali takaful keluarga, 4 adalah pengendali takaful am dan tiga adalah pengendali, pengendali ri takaful. Takaful keluarga ni, kalau kita cakap mengenai takaful keluarga ni, uh, dia adalah merujuk kepada uh, perlindungan atau tabungan jangka masa panjang. Kebiasaannya uh, lebih daripada tempoh setahun. Uh, contohnya seperti uh, takaful keluarga yang meliputi kematian, penyakit atau hilang upaya kekal. Uh, dan juga uh, apa uh, pendapatan tetap ketika uh, persaraan juga terdapat uh, takaful perubatan dan kesihatan dan juga takaful pendidikan dan sebagainya manakala takaful am pula adalah merujuk kepada skim perlindungan ke atas harta benda dan liabiliti akibat kerugian atau kerosakan uh, secara jangka masa pendek contohnya seperti takaful kenderaan, takaful kebakaran terhadap premises sama ada rumah ataupun syarikat atau kilang dan juga takaful apa kemalangan diri dan sebagainya. Dan yang ketiganya re takaful atau juga disebut sebagai takaful semula pula adalah merujuk kepada perlindungan takaful yang dibeli atau disertai oleh pengendali atau syarikat takaful itu sendiri. Okey, keadaan ini uh, diperlukan uh, adalah kerana ya, uh, re takaful ini dapat uh, mampu menyediakan kapasiti uh, yang kapasiti uh, uh, tambahan kepada pengendali atau syarikat takaful uh, untuk menerima atau menyertai risiko-risiko uh, uh, yang lebih besar. Uh, dia memberi support terhadap Kapasiti uh, uh, pengendali dan uh, syarikat takaful itu sendiri Baiklah, tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, Seperti yang saya maklumkan sebelum ini uh, Kepentingan uh, perlindungan takaful dan nutren Mengapa perlindungan takaful ini sangat penting ya, Seperti yang saya nyatakan uh, sebelum ini uh, Saya ulang semula uh, Apabila uh, kita membuat perancangan kewangan Dengan menyertai pelan perlindungan takaful Uh, pelindungan tersebut akan uh, dapat membantu kita untuk kelangsungan hidup di mana manfaat dari pelindungan yang diambil uh, dapat membantu uh, dalam uh, keadaan situasi kita kecemasan atau dalam keadaan yang amat memerlukan dan jika berlaku musibah kematian you know manfaat insurans dan takaful ini Uh, akan dapat digunakan oleh waris yang kita tinggalkan untuk mereka uh, meneruskan kehidupan mereka. Alright. Dalam erti kata lain, uh, ianya adalah merupakan tanggungjawab kita kepada keluarga. Di sini eh, okey, saya, saya pause sebentar dan saya ingin berikan satu persoalan. You know. Uh, satu persoalan yang mungkin saudara-saudari uh, boleh tuan-tuan dan puan-puan boleh fikirkan dan jawab sendiri. Siapakah yang mampu menanggung atau uh, membantu uh, keluarga kita uh, setelah ketiadaan kita? Jelas, uh, apa yang pasti bukan saya nak memberikan apa uh, satu uh, uh, menakutkan atau apa. Apa yang pasti manusia itu akan uh, mati dan uh, tidak yang hanya uh, tidak pasti apa dan uh, tidak pasti itu hanyalah uh, bila ianya berlaku uh, sama ada uh, you know cepat dan uh, lambat itu saja dan uh, pepatah melayu ada juga mengatakan ya ini saya inginlah, uh, saya rasa apa uh, satu pepatah melayu ada mengatakan you know harimau mati meninggalkan belang manusia mati meninggalkan apa? Ada konsyen meninggalkan nama, manusia mati boleh meninggalkan harta, manusia mati juga boleh meninggalkan hutang beban yang banyak. Ha, itu satu persoalan juga ya. Okey, dekat sini analoginya ya, analoginya apabila kita sudah tiada, okey, apabila kita sudah tiada, uh, apa yang perlu you know, sebaik-baiknya uh, mereka yang kita tinggalkan janganlah ditinggalkan dengan beban atau uh, hutang Uh, you know kepada you know mereka yang kita tinggalkan bagi mereka yang dah berkahwin pasangan atau anak-anak atau waris-waris yang ditinggalkan janganlah tentunya mereka ni memang tengah bersedih atas pemergian kita dan ditambah pula runsing, eh fikir dengan tanggungjawab dan beban yang uh, ditinggalkan dan perlu memikirkan cara uh, bagaimana untuk mengatasinya. Bila fikirkan benda-benda macam ini, ianya memang amat memeritkan. Ya? Amat uh, perit kita, kita memikirkan. Kita pun akan dapat rasa uh, bagaimana keperitan itu. Tetapi, ha, di sini. Tetapi, untuk mengelakkan ini berlaku, apa yang boleh kita lakukan? Eh, apa yang boleh kita lakukan? Sebaik-baiknya, dengan peninggalan kita, pemergian kita, tinggalkanlah sedikit legasi ataupun uh, sedikit harta yang sekurang-kurangnya lah yang dapat uh, menampung keperluan uh, keluarga yang ditinggalkan untuk mereka meneruskan uh, kehidupan mereka lebih-lebih ya? lagi ya lebih-lebih lagi jika uh, kita ni adalah uh, uh, satu-satunya punca pendapatan utama dalam keluarga tu dan dengan ketiadaan maka putuslah Uh, punca pendapatan itu itu adalah sesuatu yang uh, amat perik untuk kita uh, apa uh, keluarga bagi kita keluarga kita untuk hadapi okey apa apa yang uh, ingin saya tegaskan di sini ambillah uh, uh, apa peluang ini dengan uh, menyertai atau uh, memilih uh, untuk Uh, menyertai pelan-pelan perlindungan -pelan dan uh, peli ambillah perlindungan ini dengan mencukupi uh, pastikan jumlah uh, pampasan uh, yang akan kita tinggalkan untuk keluarga kita uh, manfaat yang keluarga kita akan dapat mencukupi uh, bagi mereka untuk menampung keperluan mereka bagi dalam jangka masa yang panjang eh Uh, cuba ini adalah satu persoalan yang saya cuba, kan, yang selalu yang saya suka uh, uh, apa kita fikirkan bersama uh, bila kita fikirkan uh, keluarga ni kita uh, cepat tersentuh dan kita boleh uh, bila kita tersentuh tu dan kita boleh move forward uh, dengan membuat uh, perancangan yang terbaik untuk keluarga kita baiklah okey di sini uh, inilah dia uh, realiti kehidupan Anak, uh, our circle of life, okay, uh, reality kehidupan kita, di mana uh, dalam situasi-situasi uh, yang ke apa anda dapat lihat uh, di dalam slide ini, uh, mungkin, you know, uh, salah satunya kita pasti akan menghadapinya, you know, dan apabila berlaku salah satu daripada situasi-situasi uh, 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 yang dinyatakan ini apa yang amat kita perlukan di sini adalah kewangan. Maksudnya ia ianya eh uh, kita memerlukan untuk membantu kita untuk uh, dalam keadaan-keadaan situasi Uh, yang dinyatakan. Okey, kita go. Yang pertama sekali, tua dan tidak mampu bekerja lagi. Okey, ini kita semua akan sampai satu fasa di mana uh, our retirement, ya, you know, di, di mana di di hujung uh, uh, di kita kita telah tidak bekerja, uh, you know, uh, you know tempoh dan kita dalam tempoh itu kita masih lagi memerlukan uh, untuk meneruskan uh, kehidupan kita. Uh, jadi kita perlu merancang uh, untuk masa hari tua kita uh, di mana kita hendak meneruskan kehidupan kita dengan menikmati kehidupan paling tidak pun me, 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 meneruskan uh, uh, apa uh, status kehidupan kita pada waktu sekarang dan juga pada waktu uh, hari tua kita nanti uh, untuk dan seboleh-bolehnya kalau lagi apa uh, untuk kita menikmatilah Uh, kehidupan yang lebih selesa uh, uh, untuk hari tua nanti. Dan untuk situasi kedua, I think uh, seperti saya uh, maklumkan tadi, kita pasti you know, suatu hari nanti okay, sekiranya meninggal dunia ataupun ditimpa uh, penyakit kritikal, satu yang kita uh, uh, perlu ingat yang kita akan meninggalkan keluarga ataupun orang tersayang kita uh, dengan ketiadaan kita. Dan kita perlu uh, untuk uh, menyediakan kepada mereka yang kita tinggalkan uh, dengan uh, suatu kehidupan uh, yang baik uh, dan bagi mereka untuk meneruskan kehidupan uh, yang setelah dengan peninggalan kita. Okey. Dan juga dalam situasi uh, kita menempuh uh, uh, musibah you know dan uh, hilang upaya you know bila kita hilang upaya tidak mampu bekerja dan ianya akan apa mengganggu punca pendapatan keluarga dan sebagainya dengan you know uh, kita perlu tinggikan mereka yang membantu kita itu uh, dalam kita apa uh, kesusahan kepayahan kita uh, kita perlu meringankan beban Uh, terutamanya ahli keluarga, tentunya keluarga juga yang akan membantu kita uh, dalam keadaan kita hilang upaya dan ia adalah satu tanggungjawab juga untuk kita uh, meringankan beban mereka uh, yang membantu kita. Alright, ini adalah I think uh, uh, secara uh, Amnya uh, adalah realiti kehidupan yang kita perlu uh, fikirkan di mana dalam situasi-situasi ini uh, ianya uh, akan kita hadapi kalau tak satu dua ataupun ketiga-tiganya. Huh? Uh, so yang saya cakapkan tadi di sini uh, apabila berlaku keadaan-keadaan uh, ini uh, kita uh, amat memerlukan uh, apa keuangan untuk kita terus Uh, bukan hanya sahaja uh, kita untuk meneruskan kehidupan uh, tetapi juga uh, adalah untuk uh, keluarga kita juga. Saya uh, ingin bawakan satu lagi senario atau satu persoalan lagi uh, untuk uh, kupasan kita atau again uh, uh, para hadirin semua boleh cuba uh, menjawab diri sendiri dengan diri sendiri jika uh, keluarga kita uh, memerlukan you know sejumlah wang you know yang amat besar jumlahnya pada esok hari uh, disebabkan di atas uh, tuntutan ataupun di atas uh, uh, keadaan kecemasan persoalan kita adakah kita telah bersedia atau adakah kita dapat menyediakan sejumlah wang tersebut apakah yang dapat anda lakukan Fikirkan sekiranya dalam keadaan kecemasan kita memerlukan sejumlah wang yang besar, adakah kita mampu menyediakan? You know atau kita apa uh, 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 musibah berlaku, berlaku kematian, bagaimana keluarga kita, you know memerlukan keuangan ini, bagaimana? Uh, apakah yang dapat kita ataupun keluarga kita lakukan di sini? Jika berlakunya kecemasan, ya, ni ini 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 yang sering berlaku dan yang uh, uh, paling senang yang kita dapat lihat ya. Uh, uh, jika berlaku kecemasan uh, keluarga ya keluarga uh, kita keluarga anda mungkin boleh ya pertama kiranya berlaku kecemasan apa yang keluarga anda sebagai pilihan mungkin uh, mengambil daripada uh, simpanan anda alhamdulillah sekiranya uh, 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 ada simpanan di sepanjang uh, kita apa, buat tabungan uh, boleh diambil you know, uh, daripada simpanan anda. Tetapi ini uh, membawa kita kepada satu persoalan seterusnya, adakah tabungan yang kita buat selama ini mencukupi? Ah, itu persoalannya. Dan juga kedua, keluarga juga mungkin you know, mungkin boleh membuat pinjaman daripada uh, kawan ada saudara mara, bank dan orang ramai ya, boleh je dapat, tetapi persoalannya again, sama juga yang pertama, jika dapat adakah ianya mencukupi dan atau mereka yang ingin membantu anda itu mampu membantu anda untuk mendapatkan jumlah yang anda perlukan atau anda dapat membuat pinjaman dari bank tetapi konsekuensinya adalah eh uh, ianya at menambah komitmen anda setiap bulan di mana anda perlu membuat bayaran semula so ianya menambahkan komitmen anda so it's a bit uh, uh, anda memerlukan kewangan tetapi at the end uh, anda uh, uh, perlu membayar semula yeah something that uh, uh, kita kena fikirkan dan juga option pilihan mungkin uh, uh, you know uh, keluarga mungkin dapat uh, menjual harta you know ya kalau kita ada you know uh, kita ada kereta, terpaksa jual kereta. Uh, kalau ada rumah terpaksa jual rumah apa tetapi all these asset punya penjualan ini uh, mengambil masa yang lama proses yang lama adakah mampu kita untuk menunggu proses yang lama itu sedangkan kita adalah dalam keadaan kecemasan dan memerlukan sejumlah wang itu dengan cepat alright dan yang ketiga ini actually saya tak nak letak sebagai pilihan tetapi ianya ada di luar sana uh, pinjaman tidak belisin dan janganlah uh, saya nasihatkan dan janganlah sekali-kali uh, untuk cuba-cuba uh, ya kerana uh, banyak masalah yang akan uh, timbul uh, dengan pinjaman tidak belisin ini Baiklah, persoalan-persoalan sebelum ini uh, yang ni. Uh, sebelum ini ada penyelesaiannya di mana ya uh, seperti yang saya cakapkan di awal tadi ada uh, cuba anda bayangkan uh, you know dengan hanya a uh, menyimpan uh, 10% daripada pendapatan bulanan anda uh, pengendali takaful uh, uh, boleh menyediakan perlindungan uh, yang setidak-tidaknya a uh, dapat memberi pelindungan yang baik dan mencukupi untuk anda dan keluarga anda. Eh, put aside uh, 10% untuk menyertai uh, terhadap pelan-pelan pelindungan takaful eh, yang sedia ada. Ini bermakna okay, anda dan juga mereka uh, dan keluarga anda uh, dapat dilindungi daripada kesulitan keuangan jika perkara yang tidak berlaku tidak dijangka berlaku ya. Perlindungan takaful ya saya ini adalah ya perlindungan takaful ini juga dapat mengurangkan tekanan Uh, semasa sukar, so, di waktu kesusahan. Apa maksudnya di sini ya? Uh, uh, pelindungan takaful dapat uh, uh, mengurangkan tekanan semasa waktu susah dan waktu sukar. Apa maksudnya? Manfaat di mana manfaatnya, manfaat dari uh, pelan pelindungan takaful ini uh, dapat membantu apabila kita memerlukan bantuan kewangan uh, seperti uh, untuk membiayai uh, kos perbelanjaan rumah ketika kita tidak sihat menjadi sumber kewangan untuk menampung kos perubatan ataupun sebagai dana untuk memastikan dana pendidikan anak-anak dan juga sebagai persediaan awal untuk kita bersara ya, sebagai persediaan hari tua kita ketika kita bersara nanti dan juga dengan adanya perlindungan takaful ini tekanan kewangan anda dan keluarga Uh, dapat dikurangkan di mana kita ni boleh fokus terhadap uh, memberi tumpuan terhadap uh, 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 pemulihan uh, dan juga membina semula uh, kehidupan kita ke arah yang lebih sempurna dan baik. Alright. Okey, uh, seterusnya uh, dengan okey uh, perlindungan takaful ni juga ya uh, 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 dengan perlindungan takaful ni juga anda boleh menikmati Uh, uh what we call apa uh, keselamatan keuangan financial security. Ini you know, financial security uh, apa keselamatan kewangan uh, serta uh, ketenangan minda, ketenangan minda peace of mind. Trust me, uh, percayalah dan saya yakin uh, semua yang ada di sini bersetuju dengan saya uh, bahawa tak ada tak ada sejumlah wang pun uh, yang boleh menggantikan kesihatan dan kehidupan yang sejahtera, you know, kehidupan yang lebih baik. Uh, atau tiada pun sejumlah wang yang dapat menggantikan peranan kita uh, uh, dalam keluarga kita, terutamanya, you know, uh, kalau kita ni sebagai orang yang bertanggungjawab uh, menjana pendapatan untuk keluarga kita tiada. Trust me, that's the concept is. Tetapi, tetapi, sekurang-kurangnya uh, kita boleh berasa tenang uh, apabila kita mengetahui uh, jika apa-apa uh, berlaku terhadap kita, keselamatan, financial security keluarga kita uh, akan dibantu oleh pelan-pelan perlindungan -pelan yang telah kita sertai. Uh, at least dia memberi kita comfort level. Yeah? Uh, kita dah pastikan keluarga kita, Uh, ada uh, yang akan membantu melalui manfaat manfaat uh, uh, pelan takaful yang kita sertai. Alright, dan takaful ni juga actually dia boleh menjadi uh, legacy ataupun harta yang dapat kita wariskan uh, kepada uh, mereka yang kita tinggalkan keluarga, anak-anak, pasangan, ibu bapa dan sebagainya. Di mana manfaat kematian ini daripada kematian, daripada pelan pelindungan, ia boleh menjamin masa depan atau kewangan anak-anak dan melindungi taraf kehidupan mereka. Secara ringkasnya, secara ringkasnya, kepentingan untuk memiliki pelindungan takaful ini adalah sangat kritikal. Dan penting dalam uh, kita merancang keuangan hmm? dalam kita merancang keuangan. Dari segi having said that uh, uh, kita faham uh, apa itu takaful kepentingan, you know. Tetapi bila kita walaupun uh, pelindungan takaful ini, ini sangat penting kita dah faham kepentingannya, tetapi tahap kesedaran orang ramai terhadap kepentingannya masih lagi rendah. Uh, rata-rata alasan yang selalu yang diberikan orang ramai ya, kalau kita approach untuk dapatkan perlindungan, kita nasihat, kita educate, rata-rata memberikan respon pandangan yang kata, apa uh, takaful ni dia tidak dapat bagikan komitmen kewangan kerana ianya mahal, you know dan berasa rugi kerana tidak dapat ni ya, faedah-faedah yang disediakan malah ada juga apabila telah apa yang mengatakan apa uh, tuntutan apabila kita hendak membuat tuntutan takaful ini adalah prosesnya agak susah renyah ya sebagainya itu adalah alasan mereka yang sering kita dengar bila kita nakkan uh, uh, keperluan untuk uh, apa keperluan untuk takaful ini apa yang ingin saya tegaskan di sini ini hanyalah persepsi masyarakat persepsi ya realitinya realitinya terdapat banyak pelan-pelan perlindungan mampu milik dan juga inisiatif-inisiatif uh, uh, yang diberikan oleh kerajaan dan pihak berwajib dalam menyediakan dan juga mempromosikan kepentingan kepentingan untuk uh, untuk uh, perlindungan takaful dan juga uh, insurans. Okey. Sekarang okey di sini okey uh, saya ingin berkongsi dengan anda salah satu inisiatif uh, daripada uh, industri uh, uh, takaful dan juga industri insurans di Malaysia ini di mana industri menawarkan perlindungan tenang. Okey perlindungan tenang ya. Apa ni perlindungan tenang? Ha, ini pelindungan tenang Quite interesting lah Pelindungan tenang ni adalah satu yang saya cakap tadi Adalah inisiatif kebangsaan At the national initiative Di mana dalam kita menyediakan Plan insurance dan takaful Yang mampu dan mudah Supaya anda boleh melindungi orang-orang Yang tersayang tanpa mengira Keadaan kewangan anda ha, Itu dia Dia adalah satu pelindungan mampu milik perlindungan uh, uh, mampu milik. Uh, melalui uh, perlindungan tenang ni juga uh, anda supaya saya cakap tadi mampu milik anda boleh membeli atau menyertai uh, pelan perlindungan yang mampu uh, yang mudah difahami uh, dengan proses tuntutan yang senang dan ringkas. Tak ada tak renyah mana pun. Ha uh, jadi alasan yang mengatakan tak mampu, susah, nak dapat buat itu hanyalah alasan seperti yang saya cakap tadi. Kerana terdapatnya di dalam uh, uh, apa industri uh, pelan-pelan perlindungan yang mampu milik, yang mudah dimiliki uh, di bawah uh, perlindungan tenang. Okey, uh, ini saya apa uh, share uh, sedikit uh, produk-produk takaful uh, di mana Uh, di bawah perlindungan tenang ada 9 pengendali takaful yang menawarkan 12 produk-produk uh, takaful di bawah perlindungan tenang. Produk-produk uh, ni boleh didapati uh, sama ada dalam talian ataupun di kaunter syarikat-syarikat takaful yang terbabit. Uh, had okey had umur ni berpandukan berdasarkan kepada pelan-pelan yang ditawarkan lah. had umur tu ada minima daripada 16 tahun hingga ke maksimum hingga ke 60 tahun so depends lah terhadap pelan-pelan yang ditawarkan dan jumlah pelindungan adalah setinggi i think 60000 ringgit dan sumbangannya adalah bermula serendah Dua uh, RM2.3 sen sebulan, you know, ada serendah itu uh, dan itu, it, it lah. So ini adalah program-program apa produk-produk yang terdapat di bawah pelindungan uh, tenang. Alright, uh, di manfaat, okay, manfaat takaful uh, yang ditawarkan oleh tenang antaranya adalah. Uh, kematian, uh, hilang upaya, uh, penyakit kritikal ni, penyakit-penyakit yang seperti kanser uh, dan sebagainya, allowance eh, hospital bila kita uh, masuk hospital uh, daily allowance tu kita akan dapat hari-hari yang kita masuk tu akan diberi allowance uh, yang kita boleh tuntut dan juga uh, semasa ada kematian kita akan dapat manfaat highlight kematian. Alright. Untuk uh, menyertai pelan pelindungan tenang ini uh, dan maklumat lanjut dia bolehlah uh, uh, melayari uh, laman sesawang uh, Persatuan Takaful Malaysia di www.takafulmalaysiantakaful.com.my uh, ataupun uh, dia ada pelindungan tenang ni dia ada dia punya own uh, uh, laman sesawang sendiri uh, My Coverage kita namakan dia My Coverage so boleh layari uh, laman sesawang my di mycoverage di www.mycoverage.com.my. Ha. This is quite interesting. I I actually I I, I saya ingin uh, berkongsi uh, kerana ini adalah berita baik. Ha <laughs> berita baik. You know uh, uh, kepada uh, penerima bantuan keluarga Malaysia. Alright. Uh, program voucher Pelindungan tenang Okey, program voucher perlindungan tenang, uh, program voucher RM75 perlindungan tenang. Program ini adalah merupakan uh, inisiatif eh, kerajaan Malaysia uh, di mana tujuan asalnya adalah untuk memperluaskan uh, pelindungan perlindungan sosial uh, sosial uh, kepada golongan berpendapatan rendah. Uh, mula program ini telah dimulakan pada September 2021. Uh, di mana pada tahun itu dia ditawarkan kepada semua penerima uh, bantuan uh, perhatian rakyat Malaysia BPR yang layak pada tahun itu. Dan pada tahun uh, uh, 2021 itu juga tahun yang dilancarkan itu uh, jumlah bauchernya adalah sebanyak RM50 uh, di mana uh, penerima BPR yang layak ini boleh mendebus baucer RM50 ini untuk menyertai uh, produk pelan-pelan uh, perlindungan -pelan tenang uh, sama ada daripada syarikat uh, insurance dan juga syarikat takaful uh, yang berlesen. Okay, Dan pada awal tahun uh, I think Januari 1 Januari 2022 uh, di dalam I think bajet 2022 untuk tahun ini jumlah voucher ini telah dinaikkan kepada uh, RM75 uh, dan ianya uh, I think Ianya uh, diperuntukkan untuk uh, penerima bantuan keluarga Malaysia BKM yang layak uh, Juga tujuan dia adalah uh, untuk menyertai uh, pelan-pelan pelindungan uh, tenang Ataupun mana yang dah uh, ambil pada tahun 2021 itu boleh renew dengan menebus voucher yang berjumlah RM75. Ini. Secara ringkasnya, siapa yang layak, saya dah nyatakan tadi, siapa yang layak untuk menerima voucher ini, program ini terbuka kepada semua penerima bantuan keluarga Malaysia yang layak untuk kategori isi rumah, yang belum berkahwin, bujang dan juga warga emas. Mereka semua ini adalah layak. Alright. Bagaimana? Okay. Kita nak tahu ni kita ni layak ke tidak, anda, adakah anda penerima BKM atau tidak, bolehlah anda pertama sekali apa yang perlu anda lakukan adalah melayari uh, laman sesawang MyPTV, layari MyPTV ni di mana anda perlu masukkan nombor IC anda uh, dan juga uh, anda perlu tick yang anda telah memahami uh, uh notice privacy dan juga anda perlu klik butang cari di mana sekiranya anda adalah uh, penerima BKM yang layak uh, untuk voucher ini anda akan diberikan uh, nombor voucher nombor voucher uh, di dalam mesej seterusnya Okey, ataupun anda bolehlah kalau tak tak dapat nak masuk sendiri dalam uh, laman sesawang ni, boleh je pergi ke apa uh, agen atau pengedar uh, syarikat uh, insurans atau pengendali takaful dan tanyakan uh, untuk cek uh, menyemak uh, kelayakan anda. Alright. setelah anda semak kelayakan anda, anda layak uh, menerima baucer ini dan bagaimana anda uh, dapat Uh, apa uh, bagaimana untuk anda menebus voucher ini ha kaedah dia penebusan voucher itu uh, anda boleh membeli produk-produk uh, perlindungan tenang sama ada melalui atas uh, talian atau juga uh, pembelian di kaunter-kaunter syarikat pengendali alright itu adalah i think uh, ini uh, ini adalah visual uh, apa uh, laman sesawang di mana produk-produk pilihan produk-produk perlindungan itu boleh didapati dan anda boleh uh, memilihnya. Alright. Saya nak share dekat sini saya dah apa saya share sikit I think ada video uh, uh, mengenai uh, perlindungan tenang. Ah right. uh, I just want to share this for a while. Bagaimana jika sekarang anda mampu memiliki plan insurans dan takaful yang boleh melindungi anda dan keluarga dari segi kewangan apabila kejadian yang tidak diingini seperti kematian, kemalangan atau kerosakan harta benda berlaku. Pelindungan Tenang, satu inisiatif micro insurance dan micro takaful dapat menawarkan pelbagai plan insurans dan takaful mampu milik untuk anda. Selain mampu milik, ianya ringkas dan mudah difahami dengan proses tuntutan yang mudah, memberikan anda ketenangan fikiran bahawa orang tersayang akan menerima sokongan kewangan semasa tempoh pemulihan bagi meneruskan kelangsungan hidup. Selaras dengan usaha kerajaan dalam memperluaskan perlindungan sosial kepada golongan B40 program baucer pelindungan tenang dilancarkan untuk menawarkan baucer RM50 kepada penerima BPR untuk membeli atau mengambil bahagian dalam mana-mana produk insurans atau takaful pelindungan tenang. Bagaimanakah saya boleh membuat tuntutan baucer pelindungan tenang? Terdapat dua cara untuk menuntut baucer anda. Anda boleh menuntut pauter secara dalam talian atau kunjungi di mana-mana cawangan syarikat insurans atau pengendali takaful atau ejen-ejen dan pengedar perlindungan tenang yang sah. Untuk penuntutan dalam talian, langkah pertama, semak kelayakan anda di myptv.my dengan memasukkan nombor kad pengenalan anda. Sekiranya layak, sistem MyPTV akan menjana satu nombor baucer yang tidak boleh dipindah milik untuk membuat pembelian produk pelindungan tenang. Langkah kedua, sila layari mycoverage.my untuk mengetahui senarai produk-produk pelindungan tenang yang ditawarkan oleh syarikat insurans atau pengendali takaful yang mengambil bahagian. Ingat, Teliti dan fahami ciri-ciri dan kriteria kelayakan setiap produk bagi memastikan ianya memenuhi keperluan anda. Langkah ketiga, tekan butang Ketahui Lebih Lanjut bagi membuat pilihan produk pelindungan tenang. Anda boleh dibawa ke laman web syarikat insurans atau pengendali takaful yang dipilih. Syarikat insurans atau pengendali takaful yang anda pilih akan memberikan panduan lanjut tentang cara membeli produk dan menebus baucer pelindungan tenang anda. Mudah, bukan? Jika anda memerlukan pertolongan untuk menyemak kelayakan dan menebus baucer pelindungan tenang, kunjungi cawangan syarikat insurans atau pengendali takaful atau ejen-ejen dan pengedar pelindungan tenang yang sah. Sekiranya anda layak, anda boleh terus membeli dan menebus voucher tersebut di kaunter. Dapatkan produk yang mempamerkan logo Perlindungan Tenang dari laman web syarikat-syarikat insurans atau pengendali-pengendali takaful. Atau layari mycoverage.my. Lindungi diri anda dengan produk Perlindungan Tenang sekarang. Bagaimana jika sekarang Alright, uh, okay uh, para hadirin sekalian, I think that's uh, the video to sum up uh, apa yang telah saya uh, uh, terangkan sebentar tadi mengenai pertama, perlindungan tenang dan juga uh, program voucher RM75 uh, uh, perlindungan tenang. Dalam uh, video tadi, dia nyatakan amount dia adalah RM50 tetapi itu adalah untuk fasa pertama, di mana untuk tahun 2021 tetapi pada tahun ini jumlah itu telah dinaikkan uh, kepada RM75. Baik. The most importantly uh, okay for those yang dah tahu tadi dia adalah layak dia adalah penerima BKM dan dia layak untuk menembus uh, uh, voucher ini. Anda perlu nyatakan ini adalah apa uh, apa uh, tarikh ini. Uh, tarikh ini adalah amat penting. Uh, 31 uh, sila buat Uh, apa uh, bertindak sekarang kerana program voucher ini akan berakhir uh, pada 31 Disember uh, 2022. Alright, saya tahu saya dah uh, about dah terlebih lajak masa uh, sedikit tapi saya ingin uh, satu yang ingin saya uh, share di sini the last topik yang saya janjikan tadi adalah uh, merupakan penamaan. Uh, boleh ya uh, Iskandar sedikit bagi saya lebih kurang dalam 3 minit uh, untuk uh, menerangkan uh, apakah itu penamaan dan kenapa ianya penting. Alright. Bila kita cakap penamaan, apakah apakah itu penamaan? Penamaan ini adalah iaitu hak kepada uh, pemegang polisi atau pemegang sijil ya untuk menamakan Uh, untuk melantik seseorang untuk menerima uh, manfaat uh, atau uh, polisi atau sijil apabila anda uh, meninggal dunia. Dia terus. Dia bila anda letakkan penama itu, uh, dia akan terus uh, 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 benefit itu akan diberikan kepada uh, yang telah kita namakan tadi. Okey. Dan mengapa ianya amat penting? Uh, kerana, okey, pentingnya penamaan ini uh, kerana uh, ianya memudahkan proses tuntutan uh, yang mungkin boleh mengambil masa uh, beberapa tahun dan uh, apa uh, ianya juga bagi memastikan uh, manfaat insurans dan takaful uh, anda itu uh, dapat diberikan uh, dengan lebih pantas dia punya proses itulah Okay, actually saya ada sediakan video uh, untuk penamaan ini tetapi tak apa i think the video itu available dekat kita punya uh, website uh, Uh, laman sesawang uh, MTA Malaysian Tankafut Association uh, kepentingan penamaan itu. Alright. Uh, next is I think uh, kita sering dapat lihat ya dalam uh, dada-dada akhbar dekat berita ya ah uh, kes-kes yang seumpama ini ya. Pergaduhan adik-beradik mengenai harta pusaka uh, apa uh, kita ada harta pusaka uh, yang telah dibekukan Bagaimana kita nak mengelakkan ini semua berlaku? Uh, okey dengan uh, dengan apa uh, uh, plan takaful ini kita sebenarnya boleh ya eh, boleh memberikan proceed ataupun wang uh, kepada uh, keluarga yang ditinggalkan secara terus uh, kaedahnya adalah melalui uh, hibah bersyarat. Saya nampak tadi ada uh, dalam chat ada peserta yang bertanyakan uh, bolehkah Uh, apa faedah ini manfaat ini diberikan direct kepada uh, apa uh, waris ataupun ia perlukan faraid inilah dia kepentingan uh, penamaan sekiranya anda menyertai meletakkan penamaan secara hibah bersyarat ini ayah letakkan manfaat ini akan terus dibayar diberi kepada penama tersebut tanpa uh, perlu melalui proses debt faraid musaiba itu adalah Uh, ke, uh, apa uh, inilah jawapan daripada persoalan daripada uh, peserta tadi yang pertanyakan mengenai ini Okey, dengan kaedah hibah bersyarat ni uh, yang saya cakapkan tadi manfaat takaful itu tidak perlu melalui proses yang rumit. Ya. Uh, apa uh, selalunya lah uh, lebih kurang dalam uh, tempoh 2 hingga 3 minggu uh, dengan dokumen yang lengkap. Uh, uh, proses ini akan uh, diselesaikan. Ini semua adalah sebahagian ya, daripada marfaat takaful yang mungkin uh, ramai yang masih tidak tahu. Dan untuk uh, apa uh, maklumat lanjut bolehlah uh, hubungi saya ataupun uh, uh, kunjungi laman sesawang kami untuk mendapati maklumat-maklumat lanjut. Okey, sebagai akhirnya a uh, saya ingin menggalakkan, mengesurukan uh, semua uh, untuk mula berfikir dan membuat perancangan yang baik dengan uh, uh, pelindungan insurans atau takaful. Dan jika anda telah memiliki uh, uh, plan sebuah satu plan pelindungan takaful ataupun insurans, jangan lupa buat penamaan. Uh, jangan lupa buat penamaan. Uh, ini adalah bagi memudahkan proses tuntutan uh, dan juga. Uh, sekiranya anda tidak pasti bagaimana hendak melakukan anda juga boleh menghubungi ejen atau syarikat insurans dan takaful eh uh, dan bagi untuk mengemaskinikan penamaan tersebut Alright, baiklah secara keseluruhannya uh, saya rasa uh, uh, saya telah kongsikan apa uh, hampir mengenai uh, apa orang cakap uh, kepentingan uh, perlindungan insurans data kaful dan juga produk uh, perlindungan tenang dan program juga perlindungan tenang voucher. So saya harapkan uh, dengan apa yang telah saya sharekan ini uh, mampu dan dapat memberi manfaat kepada semua uh, dan saya harap uh, semuanya dapat mula uh, membuat perancangan kewangan anda uh, dan mengambil inisiatif untuk menyertai perlindungan uh, takaful sebagai uh, awang cakap apa uh, sebagai salah satu uh, perancangan kewangan untuk diri anda dan juga keluarga. Baiklah dengan itu saya akhiri wabillahi tau wabillahi taufik wal hidayah warahmatullahi wabarakatuh. Hand over to you uh, Iskandar. Okey, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Encik Hasri pembentangan yang cukup menarik eh yang cukup teliti tentang kepentingan insurans dan takaful eh ha memang dia dia sama-sama dia selari jugalah dengan kami bila nak membentangkan berkenaan dengan Uh, kepentingan merancang keuangan ah uh, kepentingan menyimpan dia sama juga ha uh, nah, kan pasal memang betul lah kalau kita tengok dari segi yang mencinci hasil kongsikan tadi pun tengok purata majoriti rakyat Malaysia kesedaran itu pun kurang juga sama juga simpan duit dengan uh, ambil perlindungan ah uh, dia sama jadi semoga perkongsian kita buat ni uh, dia akan menyedarkan lagi masyarakat Malaysia tentang kepentingan ah uh, kedua-dua nilah perancangan keuangan apa per, uh, per, ambil takaful ambil insurans dan semua tu Okey. Ya, kita ada soalan. Okey, okay, daripada Diana. Okey. Adakah okay. manfaat insurance dan takaful ini perlu dibagikan awal oh, ini? Soalan tadilah. Ah, ha, ini o, yang telah saya jawab tadi. Yang jawapan yang dia, dia jawab. tadi tu kena buat penamaan hibah bersyarat tadi. Uh, sekiranya so kita telah membuat penamaan hibah syarat tadi dia akan terus the, uh, manfaat itu uh, akan terus dibayar kepada penama yang telah kita nyatakan tadi okey memang sistem faraid memang komplit tak adalah bila dah buat sistem uh, penamaan ni kan okey yeah, so yeah, faraid yeah. Yeah. so habiskan soalan ni alright so, soalan seterusnya dari Mr Ini Mr Ini Okey, kenapa bila nak buat tuntutan takaful ambil masa yang lama ya? Ha tulis soalan. Ha. <laughs> ini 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 tadi yang uh, uh, saya ada nyatakan dalam slide saya tadi uh, salah satunya bila perception itu adalah persepsi selalunya a uh, memang orang akan cakap takaful ni yang tadi ya slide yang takaful mahal, susah dimiliki dan last sekali proses dia agak lama. Hmm. Okey, tapi saya ingin apa yang ingin saya nyatakan di sini actually uh, dia proses tuntutan ini Dia uh, memerlukan uh, Actually Dia sekiranya documentation cukup Dan tiada uh, Apa orang cakap uh, uh, At the end isu-isu masalah-masalah Berbangkit, ianya uh, Cukup cepat very fast tak ada tak ada orang cakap uh, uh, kita hanya nak melengah-lengahkan tidak itu yang saya cakap tadi daripada awal Ada saya cakap tadi sekiranya anda ingin menyertai sila uh, apa oh saya tak tak dapat nak habiskan tadi ada satu slide sekiranya anda ingin menyertai itu sila uh, salah satu checklist dia sila nyatakan ya eh, nyatakan segala butiran maklumat anda secara jelas sekiranya uh, dalam butiran uh, uh, material apa-apa lah, katalah uh, anda pernah masuk hospital ke anda ni adalah seorang perokok uh, kata anda uh, mengaku tak merokok kata kita ni bukan uh, even though oh saya dah tukar vape sebab tu saya bukan merokok saya tak saya tak declare uh, so benda-benda tu actually at the end uh, dia mungkin mungkin akan membawa satu persoalan satu uh, uh, apa orang cakap masalah sekiranya uh, uh, ingin membuat tuntutan dan ini sekiranya terdapat perkara-perkara yang tidak jelas you know uh, dokumen yang tidak cukup inilah yang akan uh, selalunya menyebabkan proses itu agak lama. Hmm. Uh, yalah kan agak lama. So daripada awal kita perlu uh, uh, faham uh, dan sekiranya ada kemuskilan datang balik kepada ejen-ejen kita, ejen uh, takaful kita, ejen insurans ataupun pergi bertanya balik kepada syarikat-syarikat insurans atau syarikat takaful yang kita ambil plan tu bertanya secara detail uh, apa yang perlu dilakukan. Uh, itu je yang saya mampu jawab setakat inilah. Ya. Uh, yeah. Sebab saya rasa benda itu pun macam ialah memang saya pun, saya pun uh, saya rasa ini kita kalau kita kongsi selalu bila proses tuntutan ni selalu kalau dokumentasi lengkap insyaAllah semuanya okey. Hmm. Selalu cepat ialah selalu kadang-kadang ialah -kadang, -kadang je hmm. je, je, proses lama tu tiba-tiba ada dokumen, ada isu ni tertinggal, maklumat tu tak dimasukkan, lepas tu yeah. kita di, dia jumpa macam-macam. Ah tu memang berjadi jugalah. Yeah. macam tak logik jugalah bila dokumentasi lengkap apa dokumen <laughs> apa tuntutan tu lama ya. Ah ya yes, saya. Alright. Alright. Okey soalan seterusnya Encik Hasri salam Cik Hasri. boleh jelaskan berkaitan insentif air lindung oleh KWSP Ah okey ini bagus jelas I think uh, dua hari lepas atau uh, tiga hari lepas hmm. uh, kan kita dah saksikan you know uh, air lindung dilancarkan ya oleh IKDP. ini satu lagi inisiatif uh, oleh uh, kerajaan uh, untuk uh, orang cakap membuat celik uh, terhadap uh, kepentingan pelindung uh, kepentingan uh, pelindungan uh, takaful dan insurans ini di mana sebelum ni yang kita cakap kerajaan buat inisiatif PTV uh, program uh, apa uh, pelindungan takaful voucher tu uh, untuk uh, golongan B40 dan ini uh, yang macam saya uh, apa uh, terangkan tadi di dalam slide saya saya cakapkan alasan-alasan orang selalu yang bila kita cakap kepentingan ni dia selalu cakap takaful atau insurance takaful ni susah didapati mahal dan sebagainya itu alasannya tetapi sekarang the next initiative adalah boleh menggunakan account dua EPF untuk menyertai Uh, perlindungan insurans dan takaful uh, untuk mendapatkan perlindungan lah uh, uh, insurans dan takaful. Uh, tapi buat masa ni hanya ada uh, I can remember ada berapa, ada lima uh, uh, company sahaja uh, yang uh, I think takaful dan juga uh, insurance company yang menceritai uh, uh, skim ini. So the gist of it is that you can use uh, uh, amount in the account dua untuk uh, membeli atau menyertai pelan pelindungan takaful dan juga insurans. Uh, itu dia. Ini sebahagian daripada orang cakap inisiatif untuk mempromosi, untuk menyedarkan orang ramai betapa pentingnya uh, uh, takaful dan insurans. Yeah. Okay. Ya. Ni Mr. Amy pun dia tambah ya dia kata air ha. lindung ni bagus dia, bayarkan setahun terus guna account dual. Okay. Betul betul dia dia tak ada lagi orang cakap orang cakap tak mampu nak bayar bulan bulan tu kan kadang orang cakap kan oi susahlah dunia ni kan tapi itu dah kita gunakan tapi ialah ia untuk perlindungan kita dan juga keluarga kita ha dia satu Ya. yalah okey saya takat dalam ni ni soalan terakhir ni ya sofia amir kerana kesedaran saya nak tukar insurans ke takaful saya kena terminate polisi atau macam mana ha ini saya kalau jawab dekat sini nanti, tak tahulah kan. Tapi, uh, okay. Saya, <tutup> saya... jawab <mencabang>, ni? <laughs> uh, yalah. Itu, itu yang saya cakap tadi, konsep dia tu adalah uh, uh, takaful adalah uh, berdasarkan, berlandaskan uh, syariah. You know, uh, perlindungan uh, uh, yang berlandaskan syariah. Bila berlandaskan syariah ni, uh, of course lah, uh, bagi Muslim, dia faham ya yeah, faham uh, uh, dan juga uh, uh, apa uh, perbezaan dia uh, antara insurans uh, yeah, insurance conventional tetapi di sini ya yeah, di sini saya um, sekiranya anda faham ini ini terpulang pada diri sendirilah bukan saya yang menyatakan nak terminate ke nak tidak ke sendiri anda sendiri ini ingin faham adalah keperluan anda sendiri hmm. keperluan anda untuk memberikan perlindungan dan juga apa perlindungan yang anda ambil itu adalah untuk diri anda dan juga keluarga anda dan anda kena faham uh, ialah a uh, konsep takaful itu bagaimana dan juga a uh, insurans itu bagaimana uh, dan di situ bila anda faham kedua konsep ini uh, di mana perbezaannya uh, di mana uh, orang cakap uh, uh, apa dia perbezaannya dan persamaannya anda boleh saya pasti anda boleh membuat decision uh, pilihan sama ada untuk uh, meneruskan uh, ataupun untuk switch pertukaran kepada plan yang baru. Hmm. Ha, itu jawapan saya. Mungkin agak klise untuk apa tetapi uh, di sini saya tak naklah mensensasikan. <laughs> <macam> itu. <laughs> ha, itulah uh, pandangan dari saya. Che sri ada apa-apa kesimpulan ataupun pesanan sebelum uh, Cik Che Hasri uh, beransur untuk, untuk kita apa mengakhiri program pada hari ini ha tu dia nak okay. sesasi dah lupa. <laughs> Okey, a uh, Iskandar tadi saya rasa uh, dalam uh, saya dah buat kesimpulan uh, secara keseluruhannya cuma ha. saya nak reiterate baliklah. a uh, hmm. which is uh, kita ni kena faham dan uh, betapa uh, perlunya kita membuat perancangan kewangan. Saya rasa aspirasi, uh, PMB, AISMB uh, dan juga a uh, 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 kami di MTA dan juga mewakili industri takaful dan uh, insurans juga aspirasinya adalah sama untuk meningkatkan uh, apa orang cakap financial literacy uh, untuk memberi kepahaman terhadap orang luar betapa pentingnya uh, apa orang cakap uh, merancang kewangan anda dan kami ingin menekankan perancangan kewangan dari segi perlindungan di you bawah know, perlindungan sama ada takaful ataupun insurans. Betapa pentingnya telah saya nyatakan tadi apa kepentingan, kebaikan dan kelebihan mempunyai perlindungan takaful dan insurans tersebut. Itu pertama untuk meningkatkan apa orang cakap pemahaman kita dan jika bila kita mampu membuat perancangan kewangan yang baik jadi Uh, ianya bukan hanya akan memberi manfaat Kepada kita uh, dan juga Ianya juga dapat memberi manfaat Kepada keluarga kita Seterusnya kontribut Juga kepada ekonomi negara uh, Itu secara uh, Keseluruhannya. Baiklah Itu yang saya nak nyatakan uh, Kepentingannya uh, dan uh, Saya juga ingin sekali lagi mengucapkan Ribuan terima kasih kepada PMB, ASMB uh, Terhadap jemputan ini it it's a very very exciting to me a very exciting uh, session uh, and then thank you very much okay <laughs> terima kasih encik asri memang sensasi orangnya ah, tadi vocabulary okay, saya <laughs> untuk saya hari. Ini. terima kasih okey kami di bagi pihak SMB mengucapkan terima kasih kepada encik asri dan juga pihak uh, mta okey yang sudi meluangkan masa menjayakan program hari ini dan juga kepada saudara-saudari semua Ah, Sina pendengar Yang turut sama Beramai-ramai Menjayakan Berkongsi eh, Dengan perkongsian yang menarik eh. Macam Encik Hasil sebut tadi Dengan apa yang kita belajar hari ni Bukan saja kita Untuk diri kita Untuk kaum keluarga Untuk masyarakat tempat Jiran Jiran yang sebelah ke Sahabat nasional, Dan seterusnya Ke arah uh, Ekonomi negara Yang lebih uh, Stabil Lebih matang Kan Ha tu dia Sensasi tak Ayat saya Encik Hassid Oh, sensasi <laughs> Okay Okay Sekali lagi kami ucapkan Terima kasih Okay Akhir kata, kami mohon maaf pada saudara-saudari andai berlaku kekurangan dalam pembentangan hari ini. Yang baik itu daripada Allah. Yang kurang itu daripada kelemahan kami sebagai manusia biasa. Kita berjumpa lagi pada sesi yang akan datang. InsyaAllah. Sekian. Wabilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi.